Cakap dia elok, aku boleh terima. Cakap dia elok, aku boleh terima. Memang kalau yang menjadi kerajaan cakap sebanyak RM1 ni memang cakap lepas-lepas eh. Tak boleh cakap elok-elok eh. Seorang wanita yang juga pesakit buah pinggang meluahkan rasa kecewa dengan sikap doktor yang berkhidmat di jabatan kerajaan. Okey, Pika ada masalah buah pinggang kan. Jadi Pika kerak kencing sebab buah pinggang Pika bocor. Jadi diorang nak tebuk untuk Pika tak perlu terlalu pingitan dah sebab Pika ada asma yang penat boleh berjalan banyak. So jadi cerita Pika sekarang tak nak tebuk tu, Pika pakai Pampers. Dan baru ni Pika pergi ambil ubat untuk buat kencing manis. Jadi pagi tu, padahal malam kita puasa kan. Jadi pagi baru kita boleh Pika minum air teh, lupa sangat-sangat. Pika bangun-bangun tu nak minum air teh. Lepas tu, ya Allah, sikit je minum. Lepas tu masa dia orang check gula tu ada 8.9 terbalik. Kena hari tu doktor yang bukan selalu ambil Pika, under Pika semua tu bukan. Jadi doktor yang doktor lain, dia cakap kat Pika, kamu ni banyak sangat kes masalah penyakit ni. Dia cakap macam tu, ya. Muda lagi, bukannya tua. Diam. Kalau macam ni punya cara, awak nak mengandung pun tak boleh. Atau misi dekat situ pun cakap macam, tak, kalau memang ada kerajaan mesti cakap macam tu ke? Mesti cakap kasar-kasar. Tak boleh cakap lelok-lelok. Tak, kalau yang kerajaan, yang swasta boleh cakap lelok. Yang kerajaan mesti kena cakap kasar-kasar. Sebab kena bayar RM1 pun kena cakap kasar-kasar dengan orang. Serius ya, aku buat tegur kesihatan tu aku tak kisah. Mak cakap macam mana nak jaga anak, macam mana tak nak jaga kandungan sebab aku sakit. Cakap dia elok, aku boleh terima. Cakap dia elok, aku boleh terima. Memang kalau yang menjadi kerajaan cakap sebanyak RM1 ni memang cakap lepas-lepas eh. Tak boleh cakap dia elok-elok eh. Serius. Aku tak boleh terima sekarang cakap tu orang. Aku tak boleh terima.